tadi. Apa drone tu? Drone tu meletup. Oh, contoh ni lah, Ma. Untuk apa? Video untuk dekat YouTube. Nanti tak adik? Oh, kena. Terkena nanti. Lagi sikit nak terkena. Drone tu lagi sikit nak terkena. Jauh kita nampak je dekat. Ya ke? Oh, tak lah. Drone tu kat belakang lah. Oh. Berasap. Hujan. Tengok berasap tu, Mi. Wow. Apa tu? Lampu. Macam kata. Ten. Dia datang dari mana, Mi? Dalam building tu lah. Dalam. Dia keluar tak daripada building tu. Tengok Tu asap daripada tu, bawah Mi. tu. Habis dah. Oh.